Kerisi dah lagi. Mana mamat ni? Mamat Keminah ni. Aduh, hai. Hai, you. Ha, you. Sampai pun. Hai. Sorry lah lambat. Macam you tak tahu je perempuan siap lama macam mana. Okey, kali ni I maafkan you. Tapi janji eh. Lepas ni jangan buat lagi. Boleh? I janji. Mungkin ini yang terbaik. Terbaik untuk kita jalani. Jalani hidup tanpa cinta. Mungkin... Hauslah you. Tak nak pergi beli air ke? Okey, saya pergi beli air sekejap. Yeay, okey. Mana je ni? Pergi beli air ke buat air? You. Ni air you. Ha, you ni. Lamanya you beli air. Tahu tak dekat sejam dah tahu air tunggu. Lah, baru 3 minit air tinggal you kat sini. Banyaklah alasan you. Masih air. Dah lah, masak je. Lama aku tunggu lagi. Masak je dia beli. Dah macam-macam kan berubah tempat ni, you. Dulu selalu date macam ni, banyak awan-awan mengelilingi kita kan. You. Sekejap, I tengah WhatsApp kawan I ni. Cakap apa tadi? Okeylah, tak apalah kalau macam tu. You settlekan kerja you dulu. I nak main game. Okey. You. Cantik kan macam ni? Cantik kan? Tu cantik. You, I cakap dengan you ni. Itulah, waktu I cakap dengan you, sibuk main game. You sebenarnya petikan game kan daripada I? Kau yang jalan dengan game tu. Mungkin apa yang Aiman kan? Lama dah tak nampak kau. Makin bergaya kau sekarang. Alah, ada-ada je kau ni. Yah, pada aku nak kena gerak ni. Nak jumpa orang. Kak. Dompet kak. Kasih. Putra. Sophie kan? Dah mimik. Terima kasih, Bek. Kau perasan kau tidak hilang dah dompet aku. Thank you tau. You, baik you bagi tahu ai siapa perempuan tu tadi you cakap tu? Itu kawan rapat ai, kawan sekolah je. Yalah tu you ni. Macamlah ai tak tahu perangai you. Iya, kawan sekolah ai. Baik you bagi tahu ai betul-betul. You tipu kan sebenarnya? Baik you bagi tahu. Baik you mengaku sekarang.